kita anda. Anda paling jadi segenap wanita. Anda cinta. Jadi bagaimana harus mendapatkan Adi Cikgu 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 perlu buat buka dekat kementerian sekarang negeri halau pun ni. Sekian tu mesej. Aduh, aku repot. Kamu video ni. Betul, betul. Jajak aku cuma dekat lagi, beli. Bolehlah dia berjari. Ini dia. Cik mana tahu nak? Kamu kena buat nisbah. Ni nisbah 6, 3. Senangkan ni kali 10 boleh. Tapi tak elok buat 1 per 2. Sebab ni. Sebab 3 per 6 senang sikit nak buat. 3, 6 senang sikit kalau kamu nak buat garis. Kamu boleh bezakan mana panjang mana ni. Ni pembaris. Sekarang ni pun buat sekolah. Apa? 3 dengan 6 kan? Haa, buat nisbah. Oh, 6 kan? Haa. Nampak cik-cik pelajar berjaya kat sini. Cik-cik pelajar berjaya? Ya, ini yang pelajar berjaya. Biasa. Bisa dah luas. Bakso. Oh, aku dah tengah rekod. Aku tak celebrate. Ini celebrate PJ celebrate. Salmonella. Salmonella kiwai. Ada apa pergi OA ke depan? Senang. Betul. Dah. Bulan 2. Betul? Tak, ni aku bulan. Oh, betul lah 2. Habis prep lah. Habis prep. Aku nak rekod lah. Macam ni atlet namanya, bukan atlet. Macam bulan tak. Dah.